walaupun hak asal kira lah kan. Tu dia memang power leader lah. Tu memang ingat memang dia lah yang kau nak selalu baik. Sebab asal kira lagau tu memang selalu ada dia video tu duduk rumah weh. Sebab memang dia punya room stay. Ada room stay. Room stay. Sebab kita orang punya kita orang tengok dia tu memang terpekul lah. Tapi last-last yang SMP maklum agak pun bawah raja. Bikin tinggi lah. Bukan homestay, bukan homestay, homestay kat sini. Sebenarnya dalam satu rumah tu ada bilik-bilik lah. Macam hotel lah. Lepas tu raja dan ayah kau dah terbaik tu. Beza 1 point je. Dia tak nak poket. Actually, Alia cuba tengok yang juara tu. Ada yang actually Raja true tiru dia. Tapi yang dia starting dengan ada melodi tau. Tapi padahlah dia orang mesti dah pernah enter. Yeah, that's true. They know what they're doing. Yeah, that's true. Bonda so, ke tu? Mana? Tu. Ya kot. Tu bonda lah. Baik, kita dah asuk. Kini duduk sebelah sini ke? Maybe. Kan? Sini duduk sebelah sini. Eh, kat baik. Kita dah.